Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini cubaan saya kali yang kelima untuk adakan FB live ini bermula daripada jam 1.30 tengah hari tadi daripada bilik kerja ke bilik surau ke tempat orang makan kemudian membawa ke ruang tamu ha, sebelum dekat buai tu kan tapi ada masalah lain baru bercakap sekejap tiba-tiba je hilang duk suara connect pergi reconnect ha, kan akhirnya saya bawa lah diri kat luar rumah ni ha harap-harap tak ada lah gangguan lain lagi tak tahulah memang dalam 3 4 hari ni lain internet saya agak-agak bermasalah bukan sekat line internet Tapi line kalau phone klien pun Tengah-tengah bercakap boleh hilang oh, Dia tak dengar suara saya Saya tak dengar suara dia Dan saya menggunakan satu line Daripada huruf C <t> <temosaria> Tak tahulah kalau kawan-kawan pun Ada isu yang sama Tapi tak apalah Yang penting Saya dapat tunaikan janji juga Untuk ber-FB live tengah hari ni bagi bincangkan topik tentang hentikan penderaan emosi. Saya bersandar di dinding kat rumah ni, harap-harapnya anda dapatlah info tak kisahlah kat mana saya bersiaran, okey. Baik, sebelum tu, oh nak tanya sikit, comel tak saya hari ni? Oh, ah, ah, nanti dulu ada sebab tanya soalan tu. Okey, sebelum tu untuk hari ni, tengah hari ni kalau anda nampak saya sedang memakai satu tudung yang macam lain kan. Sebelum ni saya pakai shawl dua muka tu kan. Ha. Ini saya pakai tudung midang 60. Ha, ada jahit kat sini kan. Ha, tudung lama saya tak pakai. Tapi ini bukan tudung saya. Ini tudung adinda saya yang baru sahaja pergi mengadap ilahi pada 28 Oktober baru ini. Jadinya kami adik-beradik -adik yang perempuan diminta oleh suami adinda saya ni untuk ambil lah pakaian yang ditinggalkan sebab dia pun tak sangka nak tengok sanggup nak tengok kan jadi kami yang adik perempuan anak perempuan ni kecil lagi 12 tahun kami yang ambil dan pakai moga dengan bantuan memakai pakaian yang ditinggalkan oleh arwah ini bantu dapat pahala kepada dia dan saya minta untuk anda yang sekarang ini sedang menyaksikan live ini sama-sama kita -sama sedekahkan Al-Fatihah Untuk adik saya Suraini binti Ghazali Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Rahim Maliki Yawmiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladhina an'amta alaihim menggairil mawdu' bi alaihim waladhallin amin allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha amin terima kasih untuk anda yang bersama-sama sedekahkan al-fatihah jadi alhamdulillah saya dah lebih tenang juga alhamdulillah macam saya share okay? kita minta doa dengan allah dan insya Allah Allah akan tolong Baik Kembali kepada topik ha, Berbalik dulu juga Pada soalan tadi Kan Saya tanya tadi Cuma tak saya Kan ha, Sebelum tu Pernah tak anda Khususnya isteri lah kan Tanya dekat suami Abang Cantik tak hari ni Abang Okey tak Kan Biasanya pada respon suami Kadang-kadang Boleh lah Biasa je Kan Okey lah kalau yang dia sebut boleh lah, okey lah, biasa je tu. Okey lah kan, tak apalah. Tapi ada kes saya yang suami eleh macam tu rasa cantik dah. Eh orang lain lebih cantik daripada engkau lah. Hati hatiku tersakiti sakit sangat kan. macam tu lebih kurang kan. Ha? Tapi ini adalah realiti. Dan seperti yang saya sebut tadi, bincang pasal topik hentikan penderaan emosi apa yang disebut oleh suami dalam kes yang saya share tadi tu pun kan itu pun termasuk penderaan emosi sebab apa? Hey, kita sebagai isteri kan kalaulah kau tak nak puji pun kau janganlah caci betul tak? Eh, orang suka ke? Caci ke? Ni yang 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 bersama dengan saya sekarang ni ada tujuh orang ni kan. Siapa yang kat sini yang suka? Eh kau nak caci aku? Kau caci lah. Caci, caci. Ya. Yeah. Eh orang gila pun tak suka caci tau. <laughs> kan? Itu maksudnya sekarang nak sebut tadi. Emosi kita akan tercala. Akan rasa marah, sakit, hati, kecewa. Macam-macam lah. Yang menjurus kepada negatif. Okay? Itu maksudnya dah berlaku penderaan emosi. Sebelum tu. Mengikut fakta keganasan rumah tangga okey kita ada lima jenis keganasan ataupun pendera fizikal okey biasalah kena lempang kena tampo kan ha bab lempang ni satu saya nak pesan eh untuk para isteri khususnya kalau tengah bergaduh dengan suami ke apa benda lah bergaduh sekalipun kau jangan sesekali nak provoke suami tu tampo eh tampo dia tanpa karang kau yang sakit. Dia nak kena ingat eh. Tanpa lelaki dengan tanpa perempuan ni lain. Tanpa perempuan kita tanpa anak kau tanpa lelaki lah sekali pun. Eh kau jangan ada juga yang isteri yang menggarang tanpa suami. Kan? Kalau kau tanpa tak sekuat tamparan lelaki. Walaupun ada lagu dulu-dulu tamparan wanita. Tapi tak sekuat tamparan lelaki. Saya pernah ada kes klien saya yang patah rahang ni. Rahang ni patah. Sebab apa? Kena lempang dek suami dia. Jangan nak cabar-cabar suami nak pukul ke, nak lempang ke kalau berlaku pergaduhan. Sebab kalau contoh kata memang anda kena lempang... Provokasi yang anda buat tadi ha, Tadi provokasi tu anda duk Ha lempang lempangkan kan anda provoke dia okay. Boleh menyebabkan hukuman Kalau kata contoh dia dibawa ke pengadilan Dikurangkan Janganlah Ha jangan, ke okay, jangan. Ha okey. Tapi yang pentingnya kalau kok-kok dipukul ke, dilempang ke itu termasuk penderaan atau keganasan fizikal. Yang kedua, keganasan emosi. Yang ini panjang sikit yang cerita kat depan okey. Alright. keganasan emosi ni termasuk caci maki, sindir, perli lah kan. Memang kalau ikutkan nampak tak sakit hati? Nampak tak? Kan? Ini bukannya cerita Piramli kan. Belahlah dada, x-ray lah hati. Tak nampak eh. Kau Kau pergilah jumpa pakar X-ray pun dia X-ray hati dia nampak sikit hati tak tak nampak. Ha? Dia cuma nampak hati tu sakit ke apa ke. Dia tak nampak sakit hati yang kata, kekejiwaan emosi tu tak nampak. Okey? Ha, jadinya itu termasuk penderaan emosi ataupun penderaan mental ataupun penderaan psikologi. Dan daripada lima ha, Sebuah eksperimen satu tadi kan ha, Yang emosi ni yang kedua Daripada lima keganasan yang ada Penderaan emosi atau psikologi Inilah yang paling besar mudarat dia Sebab apa? Sebab kita tak nampak Kita tak nampak Ada nampak luka di hati? Tak nampak kan Yang nampak adalah Air mata yang mengalir membasahi pipi. Oh, gitu kan? Hati yang berdarah tapi yang keluar adalah air mata. Betapa uniknya kan? Tapi dia cerita kata, luka itu luka di dalam. Makanya lama. Baik. Sebelum saya explain detail lagi pasal benda emosi, nak teruskan lagi pasal lagi tiga bentuk keganasan, okey. Yang ketiga adalah penderaan keuangan atau kerasan keuangan boleh berlaku juga kepada isteri dalam dua keadaan. Satu, kalau isteri itu tidak bekerja dan dia diabaikan daripada mendapat hak nafkah yang sepatutnya. Okey, satu situasi. Yang kedua, situasi penderaan atau keganasan kewangan berlaku bila anda sebagai isteri bekerja mempunyai pendapatan sendiri tetapi anda tidak boleh gunakan pendapatan tersebut untuk hak anda. Contoh kan, anda bekerja, hujung bulan suami kata, eh, duit kerja bukan kau bagi aku. Kan? Eh, kenapa pula? Eh, aku bagi kau izin kerja, kan? Jadinya, duit kau tu duit akulah. Eh, eleh. Kau bagi izin yang pakai leo je. Kau nak kerah tenaga isteri kau kerja tu kan? Eh, banyak pun punya handsome. <usuk> kan? Tak apa, tak nak banyak cerita, okey? Nak cerita tu bentuk kewangan, okey? Bentuk keganasan kewangan. Yang keempat, keganasan seksual. Keganasan seksual pun boleh berlaku dalam perkahwinan, eh? Khususnya kita orang Islam. Sebab jangan duk ingat, eh kau tu isteri aku kan. Suka hati akulah nak buat benda pun. No. Islam dah sebut dah. Ha, boleh cari balik ni. Pagi ni saya tak panjang-panjang ulang-ulang benda yang sama. Pagi tadi saya dah share dah tentang betapa Islam itu menjaga hak wanita. Betapa Islam itu suruh isteri dilayan dengan baik. Suami mesti layan isteri dengan baik. Okey. Termasuk dalam bak intimasi. Jangan duk ingat mentang-mentang kau suami, isteri hak engkau, kau. Kau suka-suka hati depan belakang kau datang. No, tak boleh. Okey, dan isteri ada hak juga dalam intimasi. Yang ni kita jalan belak. pula. Okey, kita lain panjang tu Eh? Okey. Yang seterusnya, yang kelima, penderaan sosial. Penderaan sosial antaranya adalah suami itu menghalang anda sebagai isteri ataupun pula oh, oh, kan isteri juga yang menghalang suami daripada bercampur dengan orang lain. Siapa pernah ada kes dah suami dia cerita ini suami yang tak tahulah anak kata TV ke kurang TV ke tak tahulah kan. Oh, faham sendiri TV. Faham TV. Faham TV. Oh, TV tu setengah orang cakap takut bini. Ada orang kata tak berani aja TV lah juga kan. Okey, berbalik pada kes tadi. Saya ada kes saya. Uh, seorang suami mengadu Isteri dia punya lah garang oh, Katanya lah garang kan So dia ni balik-balik pada kerja kan Dari hari hari petang tu Nak lah um, keluar sekejap kan Nak keluar sekejap Ambil lah kunci motor So isteri tanya Nak pergi mana tu? Nak keluar kejap Tak payah keluar Dia pun letak balik oh, Tu apa tu? Takut bini ke tak berani oh, Tak kisahlah Tapi memang ada jugalah jenis isteri Yang melarang suaminya bercampur dengan kawan-kawan Termasuk juga kalau suami larang isteri Dari bercampur dengan kawan-kawan Maka itu termasuk penderaan sosial Plus Suami melarang isteri Daripada melawat Menziarah Balik ke rumah mak ayah sendiri Ini saya nak tekankan sebab ramai juga yang salah faham Okay Kena ingat Kalau suami sebut Contoh anda nak balik kampung Ini cerita bukan PKPB lah eh oh, Sekarang kau jangan Nanti kena bayar seribu kan? Isteri nak balik kampung kan? Abang hujung minggu ni nak balik kampung lah kan? Suami cakap apa? Tak payah balik dulu lah Kita balik minggu depan ha, balik Abang pun dapat gaji lah Kita balik minggu depan Tapi kita ni kerinduan itu Membuak-buak <laughs> Kan orang perempuan ni Kalau dia rindu tu Ya Allah Lelatu juga ni ikut kan Kita pun balik lah masa tu juga Kan Sebab apa? Sebab dah rindu sangat-sangat Suami -sangat. tak pergi balik pun kita balik juga Okey Maka itu adalah saatnya kita isteri Yang nusyus Sebab melanggar arahan ataupun kata-kata suami Tapi kalau kata sebut ni Abang ramah tak balik rumah mak Rindulah nak jumpa dengan mak kan ha, Baru ni mak tipu pun mak sebut tak sihat kan Contoh kan Suami cakap Aku tak izinkan kau balik Sampai bila-bila pun kau tak boleh balik Ketika ini Isteri tadi Tetap balik Tentang mak tak sihat kan Kita tetap balik kita bukan isteri yang nyusus. Sebab apa? Sebab apa yang suami arahkan tadi, kau jangan balik, kau tak boleh balik adalah melanggar hukum syariat. Kenapa? Suami cuba memutuskan hubungan kita dengan mak ayah kita. Hai hey, mak ayah kita buat. Ikutkan kepada hukum. Ini kalau ingat dulu masa belajar kecil-kecil tu kan? Oh, tak bercakap dengan kawan tiga hari putus silaturahim. Betul tak? Ha, itu baru kawan. Ini mak ayah kita sendiri tak boleh balik, tak boleh tengok. Apa ke cerita? Maka ketika ini kita tak perlu taat pada suami sebab hukum taat ke... tetap ada batasan. Jangan sampai melanggar hukum syariat. Okey, settle eh. Okey, berbalik kepada penderaan emosi. Yang sebut tadi eh. Penderaan emosi sebenarnya makan dalam. Serius cakapkan dalam, okey? Sebab, orang tak nampak luka, okey? Kalau kata kena tumbuk ke, kan? Patah rahang tadi nampak je ni, kan? Dia takkan nangkit, orang takkan nampak kesan dia. Tapi kalau yang kena caci, kena maki, kena sindih, ha Lama-lama, dia akan melekat dalam kepala... Dan kadang-kadang, banyak sangat kes... Memang mempengaruhi kehidupan seseorang. Sebenarnya ada kes ini tahun dalam 2012 eh 8 tahun dah eh 2012 ada seorang ibu yang bawa anak dia jumpa dengan saya okey So masa tu dia berjalan Dia dengan anak dia ni eh Anak dia berjalan ni okay. Nak sampai ke tempat saya tu okay. Saya nampak mak dia tu jalan macam biasa lah Macam, macam orang kita berjalan kan oh, Biasa lah kan Tak ada terlalu cepat sangat Tak ada lama macam tu Tetapi anak dia tadi okay. Anak dia masa tu saya nampak Muda lah pada saya eh Masa tu saya pun dah 40 kan? okay. Dia muda saya tu okay. So dia 30 hari lah kurang okay. Dia berjalan tu Ha, betul-betul jaga pantang lah ni. Ha, kau jangan ada kira hak pun dalam pantang hak tak jaga pantang. Ha, ini orang perempuan dalam pantang bersalin yang memang jaga pantang. Kan jalan dia selo. Ha, ni aku dah kat luar ni aku nak action dah ni kan. Jalan selo, selo gitu kan. Saya pun tengok je. Dalam hati ada benda yang tak kena. Okey tak apa. So dia sampai tempat saya, duduk depan saya. Mak dia dekat sebelah dia, okey bertentang dengan saya. Sepuluh kalau borang Sebab kalau mana-mana klien jumpa saya pun Memang saya akan bagi borang eh? Borang untuk dapatkan maklumat peribadi anda Dan nanti saya taklah benda kesnya okay? So saya pun serah dekat dia Sebab disebabkan saya nampak dah tadi Dia punya slow motion tu kan? Saya kata dengan dia Isi ni nama Ni nombor kad pengenalan dia lah Sebab saya nak tahu berapa umur dia Plus ujung sekali pekerjaan Dia pun isi Okey. Nak tanya sikit lah. Oh, saya rasa tanya ceramah saya ni. Okey. Agak-agak dia kerja ke tak? Ada yang jawab tak ni? 13 orang tu nampak ni. Ada yang jawab tak? Ha, jawab sekejap dulu. Saya bagi masa sekejap. Agak-agak dia kerja tak? Lambat dah nampak, peluk lagi kan? <laughs> saya jawab aje lah eh. Dia kerja. Ha, sebab memang ramai-ramai pun ada dalam kalau ceramah saya pun memang orang cakap dia kerja kan? Ha, cumanya bila saya minta tanya apa kerja dia ada yang cakap cikgu tadi ke ada yang cakap kerani ada yang cakap nurse kan minta maaf lah bukan nak me menjatuhkan kau pun oh, ada ha ada jawab tu. tak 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 ha, ha, ha. salah ya Alifah Azira salah sebab klien tadi bekerja okey tak apa tak ada hadiah... tak ada hadiah okey ha? okey right, okay. so klien tadi bekerja okey kemudian apa pekerjaan dia? Ha, tadi saya sebut kan, ada sebut nurse, sebut tadika semua kan. Seolah-olah macam memperkecil. Minta maaf, saya bukan, bukan pekecilkan jawatan anda kan. Dia salah faham pula Eh? eh? Tapi nak cerita kata mungkin nampak macam slow kan. Jadi orang, orang fikir standard orang bawah hal lah kot. Macam lebih kurang. Hakikat sebenarnya, wanita yang bertemu dengan saya tadi. Dia itu okay, adalah pemilik sebuah kejuruteraan. Dan dia sendiri ketika itu, sebelum itu, okay, dah empat tahun dah menerajui firma kejuruteraan. 8 tahun. Kata mak saya puan, jadi macam ni lebih kurang setahun yang lalu. Sebelum ni puan, anak saya ni adalah anak yang ceria. Dia anak sulung. Kalau balik berkumpul lima beradik, dia lah yang akan buat kecoh, buat lawak sampai semua orang gelak. Dia memang menceriakan semua orang. Tapi dalam setahun lepas pada ni, memang dia berubah sangat-sangat. Dan bila dicek-cek balik, sebab apa? Sebab suami dia selalu sebut dekat dia, engkau ni lembab. Engkau ni tak guna. Sebab apa? Sebab ubat gigi habis kat bilik air kan. Habis tu suami tanya lah. Ni ubat gigi mana ni habis ni ubat gigi habis. Halah tak belilah. Kau ni memang perempuan tak guna perempuan lembab. Segala benda semua nak letak atas kepala isteri. Okey. Anak dia yang kecil masa tu umur baru 8 tahun. Ha, kahwin awal jugalah kan. Okey. So Jangan urus anak lagi Benda hak kecil pun semua isteri nak kena urus Dia segala benda lah okay? Sebab memang suami dia memang mengharapkan isteri sepenuhnya okay? Jadinya bila si suami ni selalu mengasak Engkau tu lembab, engkau tu bodoh Dia yang daripada ceria Jadi lembab jadi macam orang bingung tu lah ha, kan? Sebab awal-awal saya sebut tadi kan Saya tulis borang tu Tiga kali saya suruh tulis borang Tulis Dia tengok saya Dia tengok mak dia tulis ke haa -ha, tulis dia tengok mak dia dia tengok saya tulis ke tulis aku cakap dua kali kan <laughs> dia jadi macam haa okay. boleh macam bengong sedangkan itu ketua Apa? sebab dia menerima penderaan emosi daripada suami dia dan yang agak sadis lah eh Lepas saya ceritakan okay, ha, Saya tak nak, tak, tak nak panjang hari ni nanti Sebab saya dah share dah Anda yang tak tahu lagi Boleh cari Facebook saya Ada part-part account Saya dah share dah Maksud lazim menyakiti Termasuklah eh Penderaan emosi ni Apa keadaan yang berlaku Saya sebut dekat mak klien tadi Anak makcik ni Okay Saya sebut Mak dia kata Puan saya bawa anak saya jumpa puan ni sebenarnya bukan nak suruh cerai sebab anak dia pun yang tu baru 8 tahun kalau nak cerai pun biarlah anak dia dah habis SPM habis SPM umur 18 tahun tu kau tak tangguh Oh, kan? Ini anak saya yang sulung nanti nak SPM tahun depan. Umur 18 pun nak SPM. Oh, cerita lain kan? Jadinya, saya minta ah, Puan tolong nasihatkan anak saya bagi nasihat ke anak saya. Nak maklum sikit eh. Siapa-siapa yang jumpa dengan saya, sesi berlangsung selama 90 minit sahaja. Selesai sesi, anda boleh teruskan dengan WhatsApp, teks dengan saya. Tapi nak cerita bagi Apa yang anak tadi, klien tadi dah alami Benda yang dah makan tahun Efek dia baru nampak setahun selepas itu Takkanlah saya nak bagi ceramah 90 minit Dia dah boleh Kak Su bagi aku Su, semangat Kau ingat minum kopi ke apa? Hah? Eh, kalau setengah orang mengantuk, bagi dia kopi O oh, pekat, dia segar. Kan? Tapi ada setengah orang, kau bagilah kopi O ke, kau simak air kat dia pun kadang-kadang. Kalau dia mengantuk, dia tidur juga. Betul tak? Nak cerita kata bila dah melibatkan makan dalam penderaan di minda. Bimbang macam yang banyak berlaku sekarang Berlakunya pembunuhan diri sendiri Dan ada juga banyak kes bunuh anak Kalau anda pernah ingat Cerita lama eh, cerita lama. Okey, cerita ni awal-awal saya bekerja dulu. Ada seorang ibu yang bagi anak-anak dia minum Clorox dan lepas tu dia sama minum Clorox, sama-sama meninggal dunia, tiga beranak termasuk ibu empat orang. Dan wanita ini bukan calang-calang orang. Wanita yang mempunyai ijazah dalam pendidikan Islam di sebuah universiti bila dicek-cek balik dia alami tekanan perasaan disebabkan sikap suami. Jadi saya minta sangat-sangat, saya merayu sangat-sangat dengan wanita dekat luar sana, kalau anda alami tekanan perasaan, depression, rasa macam nak bunuh diri, rasa macam serabut, rasa macam tak nak hidup, rasa nak mengamuk, kadang-kadang nak marah, kadang-kadang menangis sendiri dan paling ditakuti ada wanita yang hadapi masalah dengan suami dilepaskan kepada anak-anak no tak boleh anak-anak anda tak bersalah yang salah suami anda kan tapi sebab nak buat suami tak boleh kan aku lepas kat anak lah ah, tolonglah. kita ni wanita ada lebih kasih sayang Sebab tu selalu saya sebut Sayang diri dulu Hak Masalahnya dia sayangkan suami 200 peratus, 300 peratus Ni silap So tolong Tolong dapatkan bantuan. Anda perlu dibantu. Tak payah duk risaulah lah. Saat lagi saya cerita kat orang. Saat lagi orang cakap saya dedah aib suami. Mana dedah aib suami? Kalau kau cari orang yang sepatutnya. Kau cari akak ke contohnya kan? Hmm kau tak dedahkan aib suami sebab kau perlukan pertolongan. Kalau kau pergi update dekat Facebook ke jantan tak guna apa semua, baru dedah aib dia sebab kawan-kawan kau kenal suami kau. Ha, kau tak kira kalau kau buat fake account ke apa, lama-lama akan tahu juga. Pergi dapatkan bantuan yang sepatutnya. Dan anda juga boleh dirawat. Dan satu benda eh. Sebab dah ada pengakuan, doktor sekretarik. Okay. Dia sendiri mengaku mereka yang menghadapi masalah tekanan perasaan depression semua ni okey ambil lah ubat bertahun-tahun pun kalau tak selesaikan masalah anda akan terus dengan ubat tersebut. So bila? So bila? Ha? <laughs> so depression itu bermula daripada masalah. Jadinya nak stop, nak hentikan depression tersebut penderaan emosi yang anda alami tersebut Anda kena selesaikan masalah anda Dan Islam berikan jalan keluar untuk anda Hanya anda sendiri yang tentukan nak terus dianiaya dan dibuli ataupun tak Dan untuk mereka yang lain Saya minta tolong juga satu perkara Tolong perihatin dengan mereka di sekeliling anda rakan sekerja ke adik beradik ke kok sebelum ni dia tak pejabat hai kan hai hai happy je kan tapi bila tu lah nak perasan macam murung sikit diam sikit ada perbezaan kau jangan bergosip dan membawang je kat belakang okey jumpa dengan dia elok-elok kau ni kenapa kan jom kita dapatkan ramuan bantuan ajak untuk dapatkan bantuan sebab kadang-kadang kita ni tak boleh membantu nak dengar dan kita ingat eh Bukan semua masalah hanya dengan dengar sahaja. Setiap masalah mesti diselesaikan. Dan Allah dah janji. Setiap kesusahan itu ada kemudahan. Tapi kena ikhtiar Jangan tak apalah aku ada Allah. Ya kita semua ada Allah. Tapi Allah dah sebut dah kena usaha kan. Macam nak makan lah. Kau boleh nganga je ke? Ha, nganga, nganga, nganga. Kau masuk nasi tu. No. Oh, kan ataupun kan tak apa rezeki daripada Allah kan ha, tak payah nak usaha kau ingat kau Mariam? <laughs> kan so please anda sendiri yang pilih untuk hidup bahagia tanpa tekanan di sini ataupun anda teruskan kehidupan anda melayari kehidupan anda dengan tekanan emosi anda Membuli diri anda sendiri Dan kena ingat eh, Di akhirat nanti Allah akan tanya kita Apa yang kamu dah buat Dengan tubuh badan kamu Kita akan persoalkan Boleh cari, boleh cari eh? Memang ni ada dalil dia Boleh cari okay? Apa yang kamu dah buat Dengan tubuh badan kamu Termasuklah Adakah kamu Membenarkan hidup kamu Bahagia tanpa tekanan anda akan dipersoalkan. Dan masa tu, kau tak boleh cakaplah memang lelaki aku yang tak guna. No. Sebab kita diberikan pilihan. Wanita diberikan pilihan untuk mencipta bahagian yang tersendiri. Boleh? Boleh. Saya itu sahaja. Saya mengharapkan, walaupun persiaran dari luar rumah ni, ni kan di sebelah nampak ada wopak dia. miang.